解除レベルを5に更新しました。レベル5までの扉の開放に有効です。存在感あんな、嫌な感じ。
なんかありそうだけど開かねえな。まずは鍵か。あら、ここが動くのかよ。上と繋がんのか。さて、どうなっちゃうかな。侵入者を確認。待機中の魔導兵を起動。仲間はどこだろう。君を置いて逃げちゃったのかな。グラディオにはまだ会えてないの。イグニス、罠にかかっちゃったかな。頼もしい仲間たちがいなくてつらいな。解除レベルを6に更新しました。レベル6までの扉の開放に有効です。裏切られても落ち込む。お友達だって命が惜しいんだ。仲間がいないと随分頼りないね。
Ada. Ha, dengar tak? Ni ada visa tak ni? Kita ada. Okey. Cakap seorang-seorang tadi. Sorry, cakap seorang-seorang tadi eh. Tak perasan eh. Setting mic aku ni lari. Mana ni? Ini mamal apa ni? Daripada saya relax in real world condition. Pasal yang ni pun ada online kan? Tengok je online lah. Kami ada di sebelah ke kata kamu online. Kamu buat lagi satu display grafik. Confirmation. Baik kan? Display area stamina hand combat tak tahu aku rasa boleh online ni tapi tak ada pula option online kat sini. Wave breaker wave test report. This report could be that the wave can neutralize not only the wall but all the magical phenomena as evident by Lucian quality. However, based on the data equipped from the encounter with Shiva, an effebling effect on the cells can also be anticipated. Tak faham. Banyak gila skarab sepah kat sini. Rat, tangkap kaki aku. Agak dah. Benda tu. Oh, member dia. Mana? Ni tak hidup ke? Tak hidup. Mana pergi? Find a way to forward. Find a way to forward. Oi, yabe zo! Granio! Souryoku o kire! おそらく俺たちはそのために案内されたんだ。じゃあ、行こうね。おだ。無事だったか。お前らどうやった。ポランカ。あ、ここが。ああ、まあ、お前とはぐれた後助けられて。 無条件で殺し。あいつよ。それよりプロクト探そう。壊す。エネミーポンでパデパニンパパを。仲間がいるっていいね。いいね。そしてフォポント。幸せそう。とても幸せ。かわいそうに。早くもう一人を助け出せるといいね。カンカンカンカン。どうあれろ。 Ada kontrol panel kat sini. Space floor low. Ada barang kat sini. Ada dua item. Kalau polite ada kat sini ada apa? Tak ada. Ada buku. Ada sakit air mata. Restart ke ini aku? Macam start je. Tak smooth eh. Mata aku. Mata aku pedih. Kenapa? Kenapa?
Ngantuk dah kah? Koko wa tsukawareten no? Te koto wa dare ka iru. Unlock satu. Taklah nak lalu. Yappari sochi ikunda. Yappari sochi ka. Nanda, sumannai na. Suman, suman. Apa tu? Pronto kan? Ush, banyaknya. Jari. Whole book. Flash 45. Ignis pula. Pronto. Pronto kena tangkap. Oi, Hecho. Kega wa? Terapi no hitsuyou wa? Daishoubu. Nocto. Arigato. Nocto, arigato. Ne. Chotto wa shinpai shite kureta? Yeah, really? Soria. だろ。宝来てくれたんだよね。俺もそう信じてた。プロンプト。もう1回会って。俺はもう偽物じゃない。安心してって言うまで死ねないって。悪かった。大丈夫。気にしてないよ。 Okay, reunion and recovery. Conflict. Find device. Find apa? Find the device healing up its power. Oh, itulah. Tak ada power ni. Sepatutnya ada. Aku dah dapat. Apa? 12 pedang. Pedang diraja. Pedang diraja. Atas sini balik ke? Okay. Aku nak macam mana? Aku nak buka ni satu ni. Ya, dia. 認証できません。このカードの防衛機能解除レベルは6です。ノクト、装置らしき音から遠ざかっているぞ。いや、タウタウは、なんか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 、
Alamak, aku ada ni kak, stamina. Ninshou dekimasen. Matte yo. Buki nai to komaru de shou. Member buta tu susah nak jalan. Tu ni, stand up. Pakai tongkat. Nak lawan musuh pakai tongkat. Ada kunci tu. Tak apa-apa, kata kesin dulu. Kesin dulu ni. Lepas tu so, nak tukar. Nak tukar language. Bukan language lah. Tengok bahasa Inggeris ni macam mana. Kalau language Jepun ni cute sikit. Kalau ini English ni tak tahulah. Option. Jadi title je lah. Lepas tu kita tengok yang online punya option. Kita tengok online punya option macam mana. Apa tadi ya? Nak tukar ni language, voice language, nak tukar bahasa English. So mana yang eye tracking? Kat sini ada online punya ni, tak ingat dah. Ingat dah baik kat mana ke dah tak ada dah features tu, online tu tak ada dah kot. Special game prime tak ada, prime tweet tak ada, tweet sorry. Listen. Dalam buat konten Gladius multiplayer expansion comrade
ni kot. Yang online punya. Tak apalah, kita sambung je. Kita sambung game tadi. Locked. Do you hear that? Hear what? I've heard this sound before. On the train, just before your weapons failed you. It's nearby. And it may hold the key to restoring your power. Leia. Tak lah, aku biasa guna yang language Jepun punya. Pelik rasa kalau dah tukar English ni. So, game ni game Jepun. Pakai Jepun lah. Original punya. Okay, so subtitle tu English lah. Tak kalau aku nak Jepun pula kan. Kau Jepun tak faham aku. Tak faham cerita pula. Okay, so kita komen dulu. Hadir di sini. Hadir di sini. Lepas tu pergi sini tulis tanda seru notify. Notify. Tanda seru follow. Follow apa? Tanda seru follow. Tanda seru follow ke? Follow apa? Follow which? Follow which eh? Tanda seru follow which? Ya ke? Follow villa for... Ini dia tu kot. Dah keluar tu. Kelabu pula senyata. Sekejap pintu tu. Dah siap kat tutup, kat tutup dah tu. Kita kasih clear mata dulu. Siap mata ni dah kelabu dah. Kush, dah macam Ignis siap mata. Siap mata hitam. Dia ni buta dua mata ke sebelah mata je ni? Parut aku tengok sebelah mata je. Mana ni? Okay. Nokto. Yep. Oto ga suru. Oto? Omae no buki ga tsukae nakunaru chokuzen. Ressha demo onaji oto ga kikoeta. Shikaku ni nani ka aru hazu da. Buki ga torimodoseru kamoshirenai. Shikai zo. This thing. Shimatteru. Oto wa kono saki kara da. Susumenai no ka? Akuya. Hey. Prompt tu ada kunci. Serius. Mado heisan. Onaji no. Atta ra. Ore no to. Kamo na. Yoku mite nai kedo. Gomen. Ore. Nifurheimu jin nanda. Demo. Sasuka ni koko de umareta nante.
だけどみんなを仲間だって友人だって信じてきたから、この先もずっとみんなと一緒に。別に生まれなんてどこでもいいし、これから俺たちを裏切ると言われる方が信じられない。ありがとう。ただ過去は変わらない、一生ついて回れ。ま、そういうのお前が一番気にしてねえけどな。え？元から俺のことを王子扱いもしねえし。ま、確かに王子相手には見えないな。分かったら行くぞ、ルシスの一般市民。その方がいいんだろ。不満がないなら行こう。Dah kucing pula, asyik ada ekor-ekor lagi. Benci pula macam ni. Hampir, waduh, tak ada ekor ni. So, eh, mana? Oh ni lah, oh ni. Cukup. は停止したようだな。ノクト、力は戻ったか？おい、試してみろ。分かった。しゃ。おお、戻ってきたな。一安心だ。行くぞ。いや、レースバーレスさんの時間も真剣というところがスペクトリオンバーハーミヤクルのどんぐかね。そう、Gear up dulu. Gear up dulu. Freedom Oracle. Should be the same. Mana ni? Kan. Six spot ke? Tak ingat dah. Ragnarok. Ragnarok. Sarasha Swap. Ultimate Blade. Oh,
Ya. Ada lagi. Ada lagi punya merah-merah mana? まあな、武器取られるわ、仲間は誰もいなくなるわ。一人でも戦えんのがいねえと。クリスタルも探せねえし、お前ら守ったり助けたりもできねえだろ。晴れてようやく王様か。だがってな。その意味は重いとは思わない。おお、にゃすやんぞ。まあ、武器は取れ。お前らもちゃんと戦えよ。先に進もう。セーフロー。Tempat sampai kelang kabut sekali ni. Hari ini bosan kita. Orang no udah nak kyo. Kono yosai nai no kaki wa zembe ne. Dorobo mite na iikata da na. Akinai yo. Oh, macam mana kali tak?前でちょっと襲われてる。生きてる。おお、向かうね。あなた、イグニス。イグニス。ノクト。もう少しゆっくり歩いてくんない。だから、もしマラ、ここにね、クラブティングイグニス、バカ。イグニス、スロー。待って、待って。ハリア、ネマンラルワン。Memang laluan dia. Memang aku kena pergi sini pun. Alright, coin. Uish, ada ini pula. Ada esok. Penuh lah. Elemen kasih apa ini?
Sword of Father. Sword of the Father. Okay, okay, what's the sword of picture in the great greater. Greater. Yeah, good. Hi guys, kepada yang baru masuk tu, welcome to my stream. So, apa kata korang like and follow. Sebab benda tu free pun. Tak payah bayar. Tekan like, tekan follow. Apa ni? Oh, ada ni aku lawan tak sini lah itu. Tapi yang kecil-kecil dulu mana? よし、エレベーターに行こう。いよいよ大詰めか。何がどれ。ただ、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 
青くなる。Lockdown ke apa, aku tak ingat dah skin. Shogun asumeta otoku no nare no hate ka. Sore nari ni kokorozashi mo atta ro ni yo. Sankoku da. Tayasuku hito o shigai ka saseru to. Oi, kiyosuke ro. Ramai. Benda kecil ni. Ada lagi binatang tu. Ini dah habis ke? Sandara. Mati.
俺たちで何とか踏ん張れ。一人ではクリスタルにたどり着けない。仲間をここに置いて鳴らす。死ぬなよ。たなたなたなたなたな。ke ending ni aku nak, aduh. ke ending ni aku nak, sebelas. Balik. Akhirnya kan aku pergi seorang tu semua dah boleh pergi lagi. Fight lah. Aku rasa ending tu tak betul. Kita kena panggil dewa-dewa kilat dewa-dewa mati. Okay, lagi. Okay. Silap lah. Takkan je lah di sini. Malah terperangkap. Ingat akan datang seorang ni, di follow semua. Seorang diri je, lari. Okay, balik. Tak apa. Ya, lawan habis-habisan. Kristal lah mau semua. Ya, lawan habis-habisan kita tak lagi ke lawan ya. これならまだいけるか。バーネルギー。
そこか。イグレス、検討する。イグレス、検討を続けた。オーラ、去れ。Bila pula bagi ais ni? Sangkok dah. Tayasku hito shigai ka saseru to. Oi, kyo suke ro. Amai bae. Thank you.
封鎖します。ゲートから離れてください。あー、クリスタルまであと少しなのに。ダメだlah. Game over juga. Memang betul mission kena keluar lah, maknanya tak boleh selesai kedua for checkpoint. Aku dah keluar dah tadi, patah balik masa sini. Yang kan ada dua jalan cerita lah. Kena keluar juga. Memang kena tinggalkan member lah kat situ. So jalan cerita dia macam tu kot. Kau nak collect SP banyak ni. SP dia tu. Raji ga kare na. ノクト、一人で先に行け。クリスタルの力が得られる。この状況を何とかできるかもしれない。今のままでは全員ここで死ぬ。クリスタルに最後の負けか。待って、おい、参考、おい、ゲーム、クラッシュ。クラッシュプラ、クラッシュコットル。Jam yang berdulas. Crash. Dan ni pula nak crash. Duh, dah awal-awal lagi. Ada.
tengok starting daripada bilik tidur tu ke atau starting dekat hangar tu. Ya, start daripada bilik tidur tadi tu jauh sikit lah perjalanan. Dia crash pula. Facebook aku pun crash juga ke? Weh, starting. Start daripada bilik tidur. Jauh sikit lah perjalanan ni. Tapi mission aku memang kena keluar dari hangar ni lah. Aku kena tinggalkan member-member ni. Member-member dia ni fight dalam ni. Satu ajaran cerita dia. Aku dah ulang kali dua kali lah kat sini. Mula tak dia berjaya lah keluar dari hangar. So tengok macam macam back ending je. Aku duduk balik tempat safe point ni. Oh, kena juga elak-elak pun. Mantap. Okay, habis. Habis dah. それ、逃げ。それ。
Member aku lawan seorang-seorang. Aku tengok muka ni macam back. Ni back storyline ni. Tinggal member dia. Gate ga heisa saremashita. Dia dapat itu member jalan cerita dia. Aku jalan-jalan tu. Kenapa aku ada tanda ni? してんだからな。 Push gila. Ini memang lagu main main music. お疲れ様、ノクト。おしもね。これ Crystal ni apa ni Crystal? The Crystal. バケモノ呼ばわりしてな。俺の名前さ、あれ本名だけど正式名じゃなかったんだよね。アーデン・ルシス・チェラム正式名。あ、イズニアは誰のせいだったか。ノクト、みんなお前を殺してもいいんだ。
クリスタルの力を得て真の王になってくれ。クリスタルはその力の音王を放棄するのが俺の望みなんだ。早く帰ってくれ。みんなと遊んで待ってるから。さよなら。Dah pula dah kena bunuh. Dia ni master main ni, boleh manipulate yang kuasa bukan dia tu. Itu Kedi Wushin tu. Haa, tu dah ada. Dia balik. Tu memang tak mati, immortal ke? Oh, dia demon. Okay. Tak, aku tak berapa faham lagi cerita dia. God is time or chosen. Zero or chosen ke zero chosen? Siap ni ada telinga lagi. Ni Final Fantasy 16 tak silap aku ni. Outfit ni. Final Fantasy 16. Macam ni bentuk ya. Masuk bawah. What is this place? Do not get happy. What is this place? Seiseki no naka. Hoshi no tamashii ga yadoru tokoro. Erabareshi ou taru omae ga shimei o hatasu chikara o uru tame no basho. Thank you.
復讐は終わるまい。Providen, Providen of course lah Noctik. Juga, betul tak? Fush to natta Aden wo koumuru yuiz no chikara. Rekidai no ou no tsurugi to seiseki no mahou. Rokushin no mo chouetsu shita chikara de subete wo chouka suru. Omae ga gyokuza de inochi wo sasagu hoka.この力を解放する術はない。お前の命と引き換えに力を解き放てば全てが終わる。偽りの王は闇と共に滅び、世界には夜明けがもたらされよう。人として生きる喜びを捨て、王の使命を全うするのだ。さあ、力を求めよ。真の王の力を。Wish duduk macam tu lah. Dengan echo terjuntai.Telinga capang. Aku bercahaya dah kucing dia. Alang dia ke? Alang dia serius lah. Aku main agak je.偽りの王が待つ祖国へ向かうがいい。そして玉座にて最後の使命を果たすのだ。Mark of Drokanen. Tapi telinga Stone Prison. Telinga sama lagi. Telinga tak, tak ada. Telinga sama, ekor sama, ekor kerah kan. Di mana ni? Di mana ni?Tumrah, buat surat. Ombro. Homo Hettori. Motter. Redemption, the chosen kings of Kore. So, check the baru dah.Banyak benda tu, oh. Banyak benda yang side-side mission aku terlepas kan. So nanti lepas ni aku tak nak direct pergi ke main story. Kita pergi ke side story sekejap. So sekarang buat episode 3. Aku tak nak habis cepat episode ni. Episode 3, 5 dah habis. So kita panjangkan sikit lah episode tu. So sebenarnya benda ni, game ni lama dah aku main. 2 tahun lepas aku dah start main, selama setahun lebih. Lepas tu aku stop. Setahulah banyak. Pada batas ni banyak side mission ni. Lepas tu side story. Banyak sangat sampai aku pun boringnya. So aku main game lain lah. Are kara dono kurai shikan ga?World of Ruin. Reunite with Order. Reunite with Order.
Okay, dah jalan ke open world. Jalan open world sedap sikit. Terbebas bergerak. Umrah. Umrah follow. Umrah follow. The goblin. Elak-elak dia di atas sendiri. Macam fight tu macam tak shock sangat lah fight macam tu. Kita fight padang lah bawah shock. Ni Duskov World, open world. Ini kat mana lah? Power. Tapi MP guna memang kau-kau gila. Baru lagi pun. Macam mana anda boleh sangkut kat situ? Crash lagi. Aduh, crash lagi. Aduh. Crash lagi, bye.
Crash lagi dekat sini. Bye. Gizwa dengar tak ni? Oh, dengar. Dengar tak apa? Sebab stream lag aku ni tengah freeze. Power mantap aku ni. Membazir MP je. Nama tu lah. Apa nama? Toby ke apa tak nama? Kak Tua, Kak Tua. Okay, terus tu. Thank you.
Ya sih boleh lah dekat sini. Sama ni. LT, LT. Sepi. Sekarat. Ambil apa ni? Ada barang lagi ke nak boleh ambil? Kita jalan dulu. Ini lalu. Okey. Tempat ni janganlah crash lagi. Aduh. Aduh. Hai. Hai. Main game ni kena banyak kesabaran. Last ni dekat pukul 12 ni, 15 minit lagi. Crash juga ni, aku off terus. Crash juga aku off terus live eh. Crash juga aku off terus live. Tidur. Mata pun dah rabat. Ting. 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 Wih, jauh, bye. Boleh save. Aku save lah dulu setiap kali ni. Tenang. Kalau crash lagi, tak payahlah ulang jauh-jauh.
Mantaplah kalau boleh save macam ni. Setiap kali fight save. Fight save. Kacak lah pula. Lompat tinggi, lompat si kacak, lompat. Poison betul lah. Penat. Dalam ni ada lagi. Oh, hey.
think I've done this. Alah, tak ada apa. Mana nak pergi ni? Yang oh jauhnya. I'm hit. Oh, crash. Oh damn. Crash lagi. Damn. Reload. Crash, kita crash, kita reload. Kita crash, kita reload. Okay. Okay. Last. Mampus lah main macam ni. Nasib baik boleh save tengah-tengah jalan. Kena gang. Load lagi gang. Kita load lagi. Crash kita load. Crash kita load. Ni last load lah ni. Crash lagi kita tidur. Ten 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 ten. So 5 minit lagi ke 12. Tengok kita extend lagi dalam 10 minit ke 15 minit ke lagi. Kita tengok. Sempah demon. Sempah demon. Tundara. Nampak tak ke depan tu? Besar-besar ke kasih? Cahaya ni. Okay, kau pula tu. Alamak, tak sempat. Boleh save tak? Boleh save kan? Mantap. Okay, tempatnya selalu crash. Sebelum sini tak ada pun. Malam ni dia crash banyak kali. Kita save. Kita lawan sikit. Kita skill. Banyak kan. Demon-demon ni. Daripada jauh nampak pun. Tapi masa ni ada, tak ada kereta ke? So jalan kaki aku ni. Damn. Kena tengok. Pot mancing. Ada lagi tak? Boleh mancing tak? Pok mancing dah. Oh, sana. Apa tu? Oh no, kena lawan dulu. Uish, apa tu?
Kat sana. Damn. Full flare. Bila flan, flan, flan ke nama dia. Dia pakai ni lah, Lizara. Lizara. Kita nak telan aku. Kena juga. So, bila Zat ada sekali je. Mati pun. Aku sahaja nak tengok cek. Nak cek ni. Pok mancing ni. Banyak eh. Demon-demon. Keluar. Keluar bebas. Nak beli? Oh tak boleh. Ni pot mancing aku tak biasa. Tak boleh tak? Tung. Oh nak jalan jauh. Nak jalan kaki jauh bye. Serius ah. Apa sini? Kita extend sampai 12 suku. Kita tengok apa jadi. Kita lawan dulu dima-dima ni dalam perjalanan ni. Lawan dulu. Tu dima api. Dima api kita boleh lawan. Mana? Mana? Atas. Eh mati lah. Aloh. Tak kuat pun. Oh, kalau demon pakai cincin sekali eh, sekali attack, sekali hit mati. Tak. Yang kaki lah aku. Mana umrah? Umrah? Mana umrah? Oh, kat sini. Kita nak jalan kaki. Dia shortcut je. Tak payah ikut yang tu. Oh. Huh?
kacau. What the heck? Crash lagi. Penat, esok tidur. Esok tidur lah tu. Okay. So setakat ni lah. Conclusion dia. Tidur dulu. Okay. So okay, kepada anda semua yang sudah like and follow page aku malam ni. Yang sudah like tu terima kasih. Itu especially kepada Mamak Fazli Mokhtar yang sudi komen streamingku malam ni. So siapa yang dah ni? So Streamlab aku pun dah freeze, crash, semua crash. So malam ni semua crash. Dia suruh tidur lah tu. Okay. Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk setakat ini live streaming aku untuk malam ni dengan aku bawakan kepada korang semua game Final Fantasy 15 dengan episod 3. So jumpa lagi korang pada besok malam waktu yang sama. Okay, jangan lupa saksikan live streaming aku. So semoga apa yang aku bawa pada hari ini yang berharap, yang hambal sangat aku rasa malam ni. So apapun sedikit sebanyak, semoga korang terhiburlah apa yang aku bawakan kepada korang semua untuk malam ni. Okay, alright, adios, assalamualaikum, bye bye.